Hai guys dan selamat datang. Menjadi kebiasaan untuk Huawei memperkenalkan beberapa aksesori selari dengan pengumuman telefon pintar mereka. Untuk siri Huawei P30 yang baru dilancarkan minggu ini, Huawei turut mengumumkan pengenalan jam tangan pintar dan juga menariknya sebuah fon telinga niwaya dinamakan Huawei FreeLace. Nama FreeLace diinspirasikan daripada necklace iaitu rantai leher. Sekaligus membuatkan Huawei FreeLace ini sebuah fon telinga niwaya yang turut boleh digantung pada leher. Huawei FreeLace turut membawakan rekaan yang unik di mana anda boleh mencabut salah satu fon telinganya di mana ia akan memperlihatkan sebuah port USB-C yang boleh disambungkan ke telefon Huawei P30 untuk di-charge. Huawei mengatakan ia boleh di-charge selama hanya 5 minit dan digunakan sekitar 4 jam lamanya. Dengan pengecasan penuh pula, Huawei FreeLace ini boleh beroperasi selama 18 jam lamanya. Sekaligus menjadikan ia sebagai salah satu fon telinga niwaya yang sangat berbaloi untuk kegunaan di luar pejabat atau rumah sepanjang hari. Selain daripada pengecasan, pengguna juga turut boleh menghubungkan fon telinga berkenaan ke sesuatu peranti dengan kaedah sama, iaitu menggunakan port USB-C yang diperlihatkan apabila salah satu fon telinga ditanggalkan. Huawei FreeLace turut menyertakan sebuah ciri khusus yang membolehkan anda menghentikan sesuatu audio atau muzik yang sedang dimainkan dengan hanya mencantumkan kedua fon telinga ini secara magnetik apabila dipakai di leher. Jadi itu sahaja dahulu pandangan pertama terhadap aksesori Huawei iaitu Huawei FreeLace. Harga jualannya di Malaysia masih belum diketahui lagi dan mungkin kita akan mendengar lanjut mengenainya ketika pelancaran P30 pada 2 April kelak. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.